Assalamualaikum guys. Hari ni Ujang nak ajar cara macam mana nak remove iCloud atau ID lock untuk semua model iPad. Tapi yang ni Ujang buat untuk iPad Air 2 dengan menggunakan Navy Plus 3000 dengan cara write serial number baru dekat hard disk ni. Dan untuk remove iCloud ni Ujang hanya ambil klien yang lupa password dia sendiri dengan bukti-bukti yang kukuh, sebab kita tak buat stolen punya device, right? So kalau tak ada bukti kukuh, tak ada resit pembelian, Ujang memang tak ambil. Tapi macam inilah cara dia. Okay, jom kita buat. Okay, kita dah buka iPad ni. So sekarang kita nak kena cover CPU dia gunakan heat tape, right? Okay, sekarang kita nak kena buang gum black glue yang ada dekat hard disk ni. Memang leceh, susah, sempit, semua ada. Aduh. Tapi boleh remove slow-slow gunakan blower. Okay, untuk remove glue ni biasa Ujang tak guna heat pun, hanya guna angin saja. Okay, ni black glue remover. Jalan-jalan kat supplier tengok ada ni, beli-beli. Dia punya efek dia macam tak jalan pun, tak macam yang dia tulis. Tapi sebab dah beli, pakai juga. Okay, kita sapu dekat kawasan yang ada black glue tadi. Okay, selalu korang nampak CPU tu orang cover dengan duit lah apa. Dia tujuan dia nak reduce kepanasan yang keluar daripada blower ni, supaya CPU tu tak effect lah. Okay, bila korang taruh macam duit shilling macam tu, panas tu akan pergi dekat duit shilling. Dia akan kurangkan kepanasan. Okay. Okay, bila korang nak remove hard disk ni, make sure tangan korang jangan static. Mesti hit keseluruhan hard disk tu, sebab dia besar. Jadi memang tak boleh static, mesti bergerak, sentiasa bergerak tangan tu, blower tu. Okay. Kalau korang static satu tempat je kau blow, nanti pads kat bawah dekat iPad ni akan tercabut. Kita tak nak tu berlaku. Right. Ujang biasa guna 370 degree. Take time, jangan rushing. Dah blow separuh, relax kejap. Okay, sambung lagi. Nampak susah, tapi kalau hari-hari buat, hari-hari praktis, senang je. Okay, dah berjaya keluarkan. Inilah dia NAND IC atau hard disk IC untuk iPad. Okay, sekarang kita check. Okay, hard disk ni masih function 32 GB. Okay, format dia dulu. Okay, owner ni request nak 128 GB upgrade. So kita tak akan guna hard disk ni.
Kita akan guna hard disk yang lain. Lepas format je, kita akan write serial number yang baru. Okay. Sekarang kita nak write. Okay, masukkan serial number yang kita beli daripada provider. Right. Pastikan untuk iOS 11 ke atas, serial number, Wi-Fi address, Bluetooth address, lepas tu region, kena right. Navy Plus ni alat untuk write non IC ni bagi saya okey. Macam-macam dia boleh buat. Tak perlu renew pun yearly. So korang beli benda ni boleh pakai permanent sampai reput. Dulu Ujang beli mahal juga, lebih kurang 1,300. Sekarang dah murah, 800 pun boleh dapat. Ok, lepas kita dah write tadi hard disk tu, sekarang kita nak pasang. Mula-mula preheat dulu board ni, bagi dia panas sikit, separa panas. Taruh balik non IC. Yang ni 128GB. Biasa Ujang line dia betul-betul dulu, baru Ujang heat dia. Sama juga 370 degree. Angin satu level. Blower yang Ujang guna ni Quick 850A, model lama, banyak jasa. Ok, panaskan. Untuk video terbaru, jangan lupa subscribe YouTube Ujang Fix It. Boleh dapat banyak informasi, tips untuk repair mainboard. Ok, sekarang kita nak restore. Ujang selalu guna Trio Tools. Ok, restore dah selesai. Dah boleh activate. Tengok, tak ada lah dia punya Apple ID, iCloud dia dah tak ada, dah sign out, macam baru lah. Ok, sekarang Ujang nak pasang balik. So nak contact owner ni, suruh dia ambil. Proses ni Ujang siapkan lebih kurang 3 jam. Alright. Terima kasih menonton. Jangan lupa subscribe untuk video terbaru. Kalau korang nak remove iCloud untuk iPad, boleh datang dekat kedai Ujang dekat Subang Jaya YJ1, dan pastikan korang bawa receipt. Untuk stolen device, Ujang tak buat, minta maaf. Lagi
Itu saja. Terima kasih menonton. You never walk alone.